Okey. Sama balik tersangkut. Alright. Sekarang ni tadi kita kata kalau apa ni pilihan order untuk combination ni dia not important untuk permutation. Kita pentingkan untuk permutation order ni kita amat pentingkan. Jadi dia punya notation adalah NCR ataupun NR, dan kalau ikut pada formula, ikut pada formula, okey, ikut pada formula, kenapa tak ada apa-apa ni, masih begini tu dia tak ada juga, kenapa tak nak keluar ni. Ikut pada formula dia ialah NCR, N factorial bahagi dengan R factorial darab dengan N tolak R factorial. Okey. Oh, langsung komen awak tak keluar. Saya tak tahu kenapa. Saya tak boleh nak communicate dengan awak. Masuk pada abang ni. Ni? Ya, mana ni? Tak. Ni yang tadi eh? Ni banyak ni? Okay. Ni yang latest ni. Okay. Okay. Waalaikumsalam. Back again. Alright. Okay. Rodiah dah ada. Anik, Nurin. Okay. Selamat petang, Kugen. Okay. Musliha pun dah ada tadi. Hafiz. Okay, waalaikumsalam. Okay, so dapat yang ni. Jadi combination kita guna NCR. Okay, NCR. Cuba komen lagi saya, cikgu nampak macam masih pending cikgu punya komen ni. Aduhai, faham pula ni. Nothing. Tak ada. Komen tak bergerak. Kau tak dapat respon daripada budak-budak ni. Pakai laptop ni lah. Ay, sorry lah eh. Paksa gangguan pula tadi. Macam okey je. Abang, bapa main Dota. Suruh bapa main. Nah, suruh stop je. Dia ganggu eh tengoknya. Sorry eh, terpending sekejap. Cikgu tak dapat nak communicate dengan awak langsung. Cuba buka laptop lagi satu sekejap. Tahu apa masalahnya ni. Okey, kejap. Ya. Bapa nanti tukar pakai password. Ha, tu suruh kakak ucap pun stop dengan benda internet ya. Eh? Tapi benda sendiri punya ni. Atas semua jangan guna internet. Guna password. Sorry lah eh, sebab cikgu tak dapat nak communicate dengan awak langsung. Tak ada. Tak boleh nak communicate. Tak dapat nampak respon awak apa. Apa masalah eh? Komen yang daripada awak ni terhenti pada lepas itu Musliha, Hafiz, lepas tu dah tak nampak apa-apa dah komennya. Maaf lah eh, kejap. I'm trying to fix it. Okay, sementara tu cikgu boleh tukar slide ni dulu supaya awak boleh tengok. Okay, sementara cikgu betul-betulkan ni. Saya tahu awak boleh nampak.
So awak just tengok dulu. Okey. Dan cikgu cuba betulkan. Line memang teruk. Ha, line teruk. Sudah ada AB. Dia punya handphone ada. Gambar, gambar ada tapi komen tak ada. Dah delete. Dah delete. Dah tak ada. Sebab guna punya. Pinjam pinjam Kak Risha. Kak Risha. Takut ada termute kan apa-apa ni. Kejap. Kan dia ni memang ada. Dia tak ada komen, tak boleh nak communicate dengan budak ni. Allahu Akbar. What happened? Kejap. Masih lagi cikgu cuba. Okay, awak baca dulu nota yang cikgu tulis tu. Sengit eh. Okay. Fahamkan dulu, nanti cikgu akan jelaskan setelah cikgu fixkan problem ni sekejap. Pakai 5 GHz. Ha? Pakai 5 GHz kalau lag. Kau pilih kan? Macam mana? Jadi dia kalau lag, dia ambil yang apa tu? Lag apa? Yang lama tu memang lag. Kau ambil 5 GHz yang lag. Lag tu apa? Mana? Macam mana? Pilih kat situ 5 GHz. Kan connection tu, kan dua nama ayat. Oh, okey. Kat sini ada pula. Ha. Ada 5 GHz. Tak yang mobil punya? Ni, tak, ni semua, yang... Semua akan ada? Umi apa? Ni Facebook yang Umi ni. Ini Facebook Umi. Kau macam internet apa pakai? Ni tekan. Ni. Okay, Umi sekarang kan pakai Alanua Unify. Ambil yang 5 GHz. Tak ada. Macam mana nak ambil? Properties sebab ni. Sebab aku tak pakai ni. Aku pakai 5 GHz. Hari tu memang ni. Lembab kan. Senang yang aku tunjuk lembab ni. 5 GHz. Yalah, tapi tak ada. Tak ada. Tak ada masuk. Cuba tengok dia. Tak tahu. Sesekat. Cuba. Ni tengah. Tekan. Mouse tikus. End lah kerja dulu. Okay, kejap eh. Cikgu memang terpaksa end kan sekejap ni. Cikgu nak fixkan problem. Tapi awak jangan ke mana-mana eh. Cikgu akan start juga sekejap lagi. Cikgu nak betulkan sikit je eh. Okay, sorry. Permutation dan combination. Okay. Boleh eh, boleh dengar eh. Clear eh. Yang penting korang clear lah. Komen cikgu baca daripada tepi aja. Jadi sekarang ni, kita bezakan. Permutation, order is important. Tapi combination, order is not important. Okay, komennya terbenti dekat Kugan pula ni. Okay. Jadi, kalau kita tengok kalau susunan pada permutation yang kita buat hari Ahad itu tadi. A, B, C. ACB ni merupakan dua cara kan masa permutation itu hari. Okay. Tapi dengan combination kalau ABC, ACB, BCA, BAC semua dia adalah satu cara. Ni semua dikira sebagai satu sebab dia tak pentingkan kedudukan. Yang penting ada ABC ni dah dikira sebagai benda yang sama. Okay, boleh? Clear? Cuba bagi komen lagi macam sangkut. Ada tambahan ni tak? Last kali Google tu je. Google pun tak keluar sini. Ya. Yeah. I don't know why lah. Dia tak berapa cantik lah. Macam mana ni? Cikgu punya komen terberhenti pada Google saja. Okay, tak apa, cikgu on saja. Nanti bila cikgu dah endkan live ni, mungkin baru cikgu boleh jawab apa-apa pertanyaan daripada korang lah. Okay. So, sekarang ni, tapi tak syok lah live tak dapat nak communicate kan. Cikgu langsung tak dapat communicate. Tak tahu apa masalah malam ni. Semalam
Malam okey je, tapi semalam cuma dia terputus-putus line saja. Tapi hari ni langsung dia sangkut. Masih sangkut lagi. Okay, so sini okay, cikgu minta maaf, cikgu memang tak boleh nak baca komen awak sebab komen tak ada naik. Anak cikgu tengah cubakan lagi. Okay, tengah cubakan lagi. Tapi cikgu on saja. Okay, ni yang kita belajar masa hari Ahad. 5P3. 5P3 ni formula dia. Ingat lagi tak? N factorial bahagi N minus R factorial. Okay, ni yang kita belajar yang lepas. Jadi, yang hari Ahad tu kita tukar 5 tolak 3 jadi 2. Dan 5 factorial tu kita boleh ubah pada 5 darab 4 darab 3 darab 2 factorial. Sebab cikgu nak cancel dengan yang bawah ni. Bawah dah ada 2 factorial. So, ini 2 factorial. Jadi, akhirnya 5P3 kita akan dapat 5 darab 4 darab 3. Okay. Untuk combination pula, formula dia ialah N factorial, R factorial, N tolak R factorial. So, kita akan dapat macam ni. 5 factorial, 3 factorial, 2 factorial. Kemudian 5 factorial ni, cikgu dapat 5P3 darab dengan 2 factorial sebab ambil daripada sini. Jadi 5 factorial ialah 2 factorial darab dengan 5P3. Okey, 5P3. Jadi cikgu tukar kat sini lah 5 factorial ni tukar. Okey. Kemudian yang bawah ni tetap sama, 3 factorial 2 factorial. Jadi 2 dengan 2 ni boleh cancel. Jadi kita dapat 5P3 bahagi dengan 3 factorial. Okey. So 5P3 kita ambil jawapan ni, letak kat sini. Per dengan 3 factorial. So 5C3 ialah 5 darab 4 darab 3 bahagi 3 factorial. So kita boleh relate kan antara permutation dan combination ni. So relation between permutation and combination ialah, cikgu gantikan 5 ni dengan N, 3 dengan R. So kita akan dapat NCR NPR bahagi R factorial. Okay, ini dia. Itu bila kita permudahkan sikit, kita bawa R ni naik atas, akhirnya kita akan dapat NCR darab dengan R factorial equal to NPR. So ini adalah relation between permutation and combination. Okay. Sorry, langsung tak nampak awak punya komen. So tak apa, cikgu on saja. After this, kalau ada apa-apa nak tanya, tanyalah dekat dalam grup kita . Dan ataupun kalau awak tanya di sini, cikgu akan cuba reply lah bila awak, bila cikgu dah end live nanti kan, boleh tengok balik apa komen-komen tu. Okay, hopefully nampak lah. Okay. So kita pergi pada yang seterusnya. Kita nak selesaikan equation. Okey, nak selesaikan equation. Ada laptop dah boleh? Kita stop. Ada suara tak? Okey, sekarang ni kita nak solvekan equation. Ada 3 soalan dekat sini. Soalan pertama ada A, B dan C. Tak ada suara? Ada. Ada, okey. So soalan pertama, NC8 equal to NC6. Okey. Macam mana kita nak selesaikan soalan ni? Masalah Facebook. Yeah. Sayang lah, tak boleh nak communicate dengan budak-budak ni. Kita tengok soalan yang pertama. Macam mana cara kita nak selesaikan soalan ni? Hari ni bercakap dengan kertas saja ni. Okay, so NCR kita masukkan formula yang tadi. Jadi untuk A, ni kena lapik. Kalau tak nanti berbekas pula. Okay.
Okey, A N C 8. Ini soalan salin balik. N C 6. Okey. Tarik tepi dulu soalan ni. Right. Okay. Sekarang kita masukkan formula N factorial bahagi dengan R factorial, 8 factorial darab dengan N tolak R, N tolak 8 factorial. Okey, itu sebelah kiri. Sebelah kanan kita akan dapat N factorial bahagi dengan 6 factorial times N minus 6 factorial. Jadi kita selesaikan lagi. Kita bawa okay, N dengan N ni dah boleh cancel ni sebab dia sama. Okay. N dengan N ni boleh buang. Jadi yang ada N ni cikgu sekalikan, yang tak ada N cikgu bawa sebelah sini. Jadi dekat sini naikkan N ni ke atas. So N minus 6 factorial bahagi dengan N minus 8 factorial equal to 8 factorial bahagi dengan 6 factorial. Facebook masalah. Oh yeah, satu Malaysia, satu dunia. Oh okay, memang ada dekat internet tulis Facebook hari ni memang masalah. Okay. Tak apalah eh. Jadi kita bila nanti habis live baru cikgu respon. Tulis je lah apa awak nak tanya. Tak apa. Dan sesama sendiri. Kalau awak boleh nampak komennya. Awak jawablah sama sendiri. Dan cikgu cuba terangkan sebaik mungkin. Okay. Sama sendiri pun tak nampak. Okay. So sekarang kita selesaikan lagi N minus 6 factorial. Ingat tak lagi kalau kita ada N factorial, ini maksudnya N darab dengan N tolak 1 darab dengan N tolak 2 darabkan lagi sampai kita jumpa 1 kan. Jadi maksudnya tolak ni dia naik 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Jadi kalau ni dah mula dengan 6. Jadi bila kita nak expand, dia akan jadi N tolak 6 darab dengan N tolak 7 darab dengan N tolak 8. Okay, sampai sini cikgu buat factorial. Tak payah teruskan lagi. Sebab nanti dekat bawah ni ada N tolak 8 factorial. Jadi kita boleh cancel. Kita stop aja kat situ. Jadi kita boleh cancel. Okay. Equal 8 factorial. So kita buat 8 times 7 times 6 factorial. Tak payah teruskan lagi sebab kat bawah ni ada 6 factorial. Jadi yang bawah ni kita boleh cancel. Ni boleh cancel. Okay, sekarang dah simplify. Jadi kita expand sajalah. Kita expand. Jadi dia akan dapat expand yang ni. Kita akan dapat N squared minus 13N plus 42 equal to 56. So N squared minus 13N, yang ini pemudahkan lagi, dapat minus 14 equal to 0. Okay, ini dah guna cara biasa, gunakan kalkulator untuk selesaikan. N minus 14 darab dengan N plus 1 equal to 0. Jadi kita akan dapat N equal to 40 or N equal to negative 1. Okay, N ni adalah bilangan. So, bilangan tak boleh negatif. Jadi, kita bilangan tak boleh, tertarik pula. Bilangan tak boleh negatif. Jadi kita ambil yang positif sahaja. Jadi oleh itu, therefore, N equal to 14. Okay, selesai. Okay. Sekali lagi maaf, cikgu tak dapat nak
tengok komen daripada korang, tak dapat nak jawab soalan-soalan sebab ada problem ni. Tak dapat nampak langsung komen. So cikgu akan balas segala soalan selepas habis live nanti. Okey. Okey, ni soalan WhatsApp ada tu. WhatsApp. Dia tengah tengok live WhatsApp. Ya. Tak nombor ni. Macam ni. Tulis. Okey. Ataupun WhatsApp ke Telegram? Susah lah, dorong ni. Ya, ni pun lah. Susah pula nak tukar-tukar. Okey, tak apalah. Okey, so kita pergi pada soalan yang kedua. Ni soalan pertama. Dan soalan ni kalau keluar biasanya dekat paper tu boleh keluar. Paper tu soalan ni tak ada. Paper 1. Okey, dia akan keluar dekat paper 1. Okey, kita tengok soalan B. Cuba lagi lah kalau cuba je. Kalau dah boleh nanti beritahu. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Oh, sayang betul eh. Live malam ni agak ramai tapi cikgu tak boleh communicate. Okey. So, B and C 2. Ni soalan ni cikgu salin pada soalan yang tadi. Okey, equal to 36. Okey, masih cara yang sama. Kita perlukan ingat formula. Formula dalam exam memang diberi. Okey, boleh refer aja dekat depan, dekat bahagian formula. Okey, tak boleh baca. Sampai untuk dibaca. So, tanpa komen ni. Berbual diri sendiri. Berbual diri sendiri je lah. Awak betul tak? Okey, tak apalah. Okey, jadi tengok terus je lah. Alang-alang kita dah janji date kita malam ni. So kita on aja. So n factorial bahagi, kalau awak dengar, jadi awak boleh cuba buat sama-sama dan semak jawapan cikgu. Tu je cara yang ada. Okay, so nanti habis live ni cikgu akan bagi nombor telefon cikgu. Kalau in case nak tanya apa-apa, bolehlah WhatsApp atau tele lah, lebih senang. Kalau tele kita boleh send macam-macam kan. Okay, habis live ni cikgu akan hantar bagi ni, bagi channel, nombor telefon. Channel. Okay, so teruskan lagi. So masukkan dalam formula. Ha, ni 2 factorial darab dengan n tolak 2 factorial equal to 36. Okay, jadi kita kembangkan. N factorial ialah n times n minus 1. Kembang pula pen ni. Darab dengan n minus 2. Okay, dan cikgu tak teruskan lagi sebab nanti nak cancel dengan yang bawah. So sini 2 factorial darab dengan n tolak 2 factorial. So ni boleh cancel. Jadi ni adalah 36. Okay, so yang ni cikgu expand. Expand, dia akan dapat n squared minus n equal to 36. Cikgu darabkan dengan 2 factorial ni. Okay, so n squared minus n equal to 36 times 2 factorial ialah 2 darab 1. Kan, ni 2 factorial. So kita akan dapat n squared minus n minus 72 equal to 0. Tekan kalkulator lagi. Kita dapat n minus 9 darab dengan n plus 8. Okay, equal to 0. So n equal to 9 or n equal to negative 8. N tak boleh negatif, therefore n kita ialah 9. Okay, ini yang kedua. Kita tengok untuk yang ketiga pula. Okay, lagi sekali minta maaf lah eh, tak boleh nak communicate. Okay, yang ketiga. Cikgu hanya boleh nampak like berterbang-terbangan
di tepi tapi tak nampak apa komen. Sian betul lah hari ni. Sian sangat. Okay. NC3 equal to 4. Okay, cikgu andaikan apa ni, like yang terbang-terbang tu menunjukkan awak faham lah eh. Okay. Macam mana like ada tapi komen tak ada kan? Okay, times N minus 2 C2. Ah, okay. Okay, cuba awak cuba buat dulu. Okey. Cikgu tunjukkan jawapan sebab tak boleh nak tunggu korang buat. Tak nampak apa-apa. Okey, kita pergi pada C. Okey, masukkan lagi formula N factorial bahagi dengan 3 factorial darab dengan N tolak 3 factorial equal to 4 times. Okey, dekat sini. Ini adalah N kan? Jadi, kita buat N minus 2 factorial. Bahagi, yang ini tolak dengan ni. N tolak R. Kita ambil R dulu. 2 factorial, lepas tu baru N tolak R. N minus 2 minus 2 factorial. Okay. Ini macam panjang complicated sikit kan? Tapi sebenarnya sama je jalan kerjanya. So, N factorial ialah N, N tolak 1, N tolak 2 dan N tolak 3. Stop kat situ. Sebab bawah ada N tolak 3. Tak payah buat panjang-panjang. Okay. 3 factorial, N tolak 3 factorial. So, ni dah boleh buang. Okay. Jadi, kat sini 2 factorial, okey. 2 factorial tu ialah 2 darab 1 kan. Okey, darab dengan n tolak 2. Yang bawah ni ialah n tolak 4. Okey. Ini ialah n tolak 4. Okey. So yang atas tu kita expand n minus 2, n minus 3, n minus 4 factorial. Okey. Bahagi dengan N minus 4 factorial. So, dah boleh buang factorialnya. Sekarang yang ada factorialnya kat sini aja kan. So, yang ni kita bawa ke sini. N, N minus 1, N minus 2. Bawa yang ni turun bawah. Dia akan jadi N minus 2, N minus 3 equal to, yang ini 4 bahagi 2, 2 kan. So, 2 darab dengan 3 factorial. 3 factorial nak bawa naik atas. So, dia akan jadi 3 darab 2 darab 1. Okay. So, ini adalah 3 factorial. Okay. Yang ni, tengok yang ni boleh disimplify lagi. Buang. Okay. So, kita settlekan lah. Jadi, kita akan ada N squared minus N equal to, darabkan semua ni, dapat 12. Okay. Ada tertinggal apa-apa? Oh, tertinggal lagi yang ni eh. Yang ini kita buat di atas. So, 12 kita darabkan dengan N minus 3. Okay. Yang ini buat di atas. Okay. Saya cuba lagi eh. Tak cuba lagi tengok. Tak nampak assignment. Lah. Memang tak boleh eh. Diorang pun tak boleh baca sendiri. Eh. Sama macam kita. Okey, tak apalah. Tak tahulah apa masalah internet. Satu Malaysia kan? Satu Malaysia Facebook problem eh. Satu STX. Okey. So, N squared minus N. Dan ni kita expand. 12N tolak 36. Okey.
Satukan lagi n squared minus ni bawa ke sebelah, dapat 13n. Bawa ni ke sebelah, tambah 36. Okey. Ya, tekan kalkulator. N minus 9, n minus 4 equal to 0. So n equal to 9 or n equal to 4. Tak ada yang negatif, maksudnya dua-dua ni adalah jawapannya. Okey. Nah, kalau faham, tekan like. Okey. Itu je lah communicate kita. Okay. Ha, okay, cikgu dah nampak ada like. Alright. Okay. Okay, maksudnya awak faham. Kita proceed eh. Ha, kita communicate secara macam tu je lah. Okay. Settle yang ni. Okay, kita pergi pada question 2. Cikgu dah prepare cantik-cantik untuk awak malam ni. Siap type lagi. Tapi tak boleh communicate. What to say, memang dah nasibnya gitu hari ni. Alright. Okay. Nampak kan? Terang kan? Cikgu dah print dengan komputer. Bersungguh-sungguh buat tadi. Okay. Soalan yang kedua. Calculate the number of ways to select a pair of double players from a group of 7 badminton players. Jadi kat sini kita nak kira ada berapa bilangan cara yang kita boleh pilih pasangan pemain double. Double berdua-berdua kan? Sebab sukan tu. From a group of 7 badminton players. So pemain badminton ni ada 7 orang. So macam mana kita nak kira? Dekat sini N dia ialah 7 lah. Ini adalah N. Okay, ini adalah N. Kemudian R dia ialah double players. Double players means 2 lah kan. So R dia ialah 2. Jadi terus saja kita kira kan NCR. Jadi dia adalah 7C2. Okey, selain daripada kita gunakan formula, kita boleh guna calculator sama macam itu hari. Where is my calculator? Okey. Sama macam itu hari kita gunakan calculator, tapi cuba highlight sikit. Seolah-olah bercakap bersendirian di sini. Okey. Jadi gunakan kalkulator. Kita nampak dekat sini. Okey. Yang ini kita ada NCR. Okey, NCR. Jadi kita tekan sama macam kita tekan P tu hari. Kita gunakan NCR, jadi N tu akan jadi 7 7. Okey. Shift tekan tadi NCR tu dan 2 equal. Jadi kita akan dapat jawapan dia 21. Okey, boleh nampak eh? Jawapan dia 21. Okey. Ni equal to 21. Tekan kalkulator saja. NCR. Okey, okey untuk soalan ni. Alright, okay. Kalau tanda love tu means awak sangat-sangat faham lah kan. Kalau tak faham, buat ikon Marah ke confused ke kan. Okay, so kalau ada yang hantar ikon tak faham tu, ikon marah gitu ke ataupun ikon confused, then cikgu repeat balik jalan kerjanya. Okay, so far right. Banyak yang faham dan terlalu faham. Okay, kita pergi pada question 3. Okay. Sayang betul tak dapat berbual malam ni. Okay, question 3. Panjang sikit. Kalau ikon ketawa tu means dah terlampau-lampau faham ya. Okay, soalan yang ketiga. Okay, kali ni a committee
Saya ingat ni sebenarnya cikgu punya ni. Handphone-nya saya ingat. Tak apalah, betulkan dia punya lampu je. Okay, a committee that consists of 6 teachers is to be chosen. Is to be chosen from 7 male teachers and 5 female teachers. Okay, satu committee yang mengandungi, yang terdiri daripada 6 orang guru nak dipilih. Okay, komiti ni hanya melibatkan guru sahaja. Melibatkan guru sahaja. Dan kita nak pilih, kita ada guru lelaki 7 orang. Kita ada guru perempuan 5 orang. Jadi, nak find the number of different committees that can be formed. Jadi, nak cari ada berapa cara untuk kita susun komiti kita ni. Okay, ada berapa kumpulan lah different committee yang kita boleh bentukkan. Kalau tiada, there is no restriction. Tak ada syarat apa-apa. Dia tak ada bagi syarat. Jadi kalau tak ada bagi syarat, kita tengok sajalah bilangan N kita adalah bilangan cikgu-cikgu yang ada ni. Okay, 7 dengan 5. So kalau kita add up, kita akan dapat 12. Jadi N dia ialah 12. Dan kita nak pilih berapa orang? Pilih 6 orang. Jadi 12 si 6. Tekan calculator. Kita akan dapat 9, 2, 4. Okay. Ini tak ada syarat. Kita just ambil saja keseluruhan. Tak kira lah cikgu lelaki ke cikgu perempuan ke. Campurkan aja. Pilih 6. Daripada mereka. Okay. Jadi kat sini soalan dia memang tak ada lah. Dia nak kata mesti pilih cikgu lelaki mula-mula, lepas tu cikgu perempuan kemudian, ataupun pilih cikgu lelaki berselang-seling dengan cikgu perempuan. So tak ada, dia tak ada melibatkan order. Okay, so tengok pada B. Okay, faham, alright. Okay, B. Eh, macam communicate kita malam ni eh. Alright, good. Ramai dah ketawa terbahak-bahak ni, semua faham lah tu. Okay. Okay, kita tengok yang B pula. Ini ada syarat. 3 male teachers and 3 female teachers are required in the committee. Mesti masukkan cikgu lelaki 3 orang. Dan cikgu perempuan 3 orang. Mesti. Okay. Jadi, kita tengok. Cikgu lelaki. Ni cikgu lelaki. Cikgu lelaki keseluruhan ada 7. Tapi yang kita nak 3 sahaja. Jadi kita bentukkan NCR daripada sini. Daripada lelaki dulu. 7 cikgu lelaki. Jadi kita nak ambil 3 sahaja daripada 7. Okay, ni untuk cikgu lelaki. Dan, okay, bila dan kita kena darab lah. Tengok cikgu perempuan pula. 5 cikgu perempuan. Daripada 5 tu kita nak ambil 3 sahaja. Kita selesaikan dan kita akan dapat jawapan. Jawapan dia 350. Okey. So dekat sini kita kena tengok jumlah dekat bawah ni. Okey. Ini jumlah dia mesti sama dengan berapa jumlah komiti yang kita nak bentuk ni. 6 kan? Total dia mesti dapat 6. Sebab kita memang nak cari 6 orang je. Yang ini dia boleh ikut pada keadaan. Tapi total bawah ni mesti akhirnya sama dengan berapa yang kita nak kat atas ni. Okay. So ni dah 3 tambah 3 dapat 6. So ni lah jawapan dia. Okay, settle soalan 3. Okay, untuk soalan 3. Respon untuk soalan 3. Oh, respon pun dah tak naik. Aha, okay, ada. Alright. Okay. Ada yang faham sangat-sangat. Ada yang faham sikit. Ada yang faham boleh lah. Okay. Masih faham. Okay. Bagus. Alright. Ramai yang faham sangat ni. Sampai happy ketawa-ketawa tu. Ha? Okay. Kita beralih pada soalan 4. Soalan panjang, jalan kerjanya pendek sahaja. Sebab tu soalan cikgu type. Dia lebih kurang sama je apa yang dia cerita kan. Jadi cikgu type lebih senang. Okay. Yang keempat.
a tennis team that consists of 8 students. Okay, highlight dulu apa perkara-perkara penting. Jadi team ni dia nak mengandungi 8 orang pelajar. Okay, is to be chosen from a group of 7 form 4 student. Okay, form 4 student ada 7 orang. Form 5 student ada 6 orang. Right. Then kita nak calculate number of teams that can be formed if, okay, yang pertama, dia ada bagi syarat. The team must consist of exactly 5 form 4 student. Dia nak team tu mengandungi 5 orang pelajar form 4. Tak mau lain. Lain tak kisah. Tapi ni syarat utama dia. Jadi kalau dia cerita pasal form 4, kita tengok dulu form 4 kita ada berapa? 7 kan? Okay, so and kita akan jadi 7 lah. 7 form 4 nak pilih cuma 5 orang saja. Okay, sekarang cikgu kata tadi yang bawah ni mesti jumlah dia sama dengan berapa yang kita nak. Kita nak 8. So dekat sini maksudnya kita masih kurang lagi 3 orang. So 3 orang tu kita kena ambil daripada form 5. Jadi darabkan daripada 6 orang form 5 kita ambil lagi 3. Okey. Sekarang total dia dah dapat 8. Dah boleh ke? Tak boleh, dia kena refresh. Okey, ada sikit-sikit cikgu boleh nampak ni komen daripada awak. Okay, Anissa tanya, macam mana nak differentiate soalan tu whether nak pakai permutation ke combination? Itulah kan? Itulah masalahnya yang awak kena fikir. Okay, kita tengok. Syarat dia, kita kena tengok sama ada soalan tu dia minta, dia pentingkan susunan ke tak. Kalau dekat sini, dia kata dia nak ambil team tu 5 orang. Tapi dia cakap tak, kita kena ambil form 4 dulu. Okey, mesti ambil form 4 di depan, di barisan depan. Lepas tu kita ambil form 5 di barisan belakang. Tak cakap kan, dia tak ada pentingkan kedudukan. Dia tak pentingkan order dia tu, tak pentingkan order. So dia adalah combination. Okey. Okey, 1-2 respon je yang cikgu boleh. Kenapa? Tak boleh baca, sama sendiri pun tak boleh baca. Kan, komen sama sendiri tak boleh baca. Tapi ni dapat pula cikgu tengok sikit-sikit lah komen, tapi kena refresh selalu kita punya komputer. Okay, mana yang sempat cikgu nampak boleh keluar, so then cikgu jawab lah eh. Okay, so yang ini bila kita calculate, tekan calculator, tekan aja calculator, terus saja darab dan kita akan dapat 350. 350 bukan kan? Silap. Dapat 420. 420. Tekan je calculator terus. Okey. Oh, terhenti dekat komen Anissa je. Tak ada lagi. Okey, tak apa. Dan kalau ada balik nanti kita cikgu jawab lagi. Okey, B. Sekarang the number of form 4 students in the team must be more than. Ini dah melibatkan inequalities kan. Must be more than the number of form 5 student. Yang tingkatan 4 mesti lebih daripada yang tingkatan 5. Kalau team tu kita nak 8 orang, kalau kita nak tingkatan 4 lebih, means tingkatan 4, kalau kita ambil 4 orang, 4 form 5 4 sama kan, equal. Tak boleh. Syarat dia must be more. So tingkatan 4 kena ambil 5 orang lah. Jadi form 4, form 4 dengan form 5, okay, kita ambil form 4 5 orang. So kita kena ambil form 5 3 orang. Kalau kita ambil form 4 6 orang, then form 5 kita kena ambil 2. Nak cukupkan 8. Okay, sebab dia minta 8. Okay, kalau kita ambil form 4 7 orang, form 5 kena 1 orang. Kalau kita ambil form 4 8 orang, boleh tak nak ambil form 4 8 orang?
Form 4 boleh ambil 8 orang tak? Tak boleh sebab form 4 tu cuma ada 7 orang. Jadi kita kena tengok juga jangan syok je buat. Jadi dia terberhenti di sini. Inilah 3 pasangan yang ada. 3 pattern, 3 group yang ada. Jadi kita buat calculation dengan 3 pattern ni. Okay. Jadi kita mulakan yang atas ni sama dengan yang ni lah kan. Actually kalau kita nak ambil terus jawapan dia pun boleh je. Tapi sebab nak tunjuk jalan kerja, cikgu akan start balik. Jadi daripada 7 form 4, kita pilih 5 orang. Darab dengan form 5, ambil 3 orang. Ini untuk set yang pertama. Okay, ini pattern yang pertama. Nak pergi pada pattern yang kedua, kita kena tambah. Okay? Tambah. Tambah. Plus, ambil yang set kedua. 7C6 times 6C2. Plus, ada pattern yang ketiga. 7C7 times 6C1. Okay. Lepas tu baru kita kira. Jadi kalau awak nak kira yang ni, tulis jawapan dia berapa, plus kira yang ni, plus kira lagi yang ni, plus. Boleh juga kalau nak terus tekan calculator pun, boleh je. Jawapan akhir, 5, 3, 1. Nanti awak praktis lah tekan calculator, dapat tak jawapan ni? Ni jawapannya. Okay. Settle? Question 4? Respond? STF. Utara. Tak sure. Okay. Ketawa baru satu. Min ada yang dah faham. Dia nangis tak faham. Alah sedihnya. Okay. Ada yang tak apa-apa faham. Cikgu ulang balik. Ulang balik. Don't worry. Kita malam ni kita walaupun tak boleh communicate, kita communicate secara guna icon aja kan. Emoji. Okay. Okey, cikgu ulang balik. Yang B, cikgu assume awak tak faham yang B lah kan. Yang A tu mungkin agak simple. So, yang B. Okey, yang B, syaratnya, kita nak tim yang kita bentuk 8 orang ni, form 4 kena lebih ramai bilangan dia daripada form 5. Jadi, kalau kita ambil form 4 ni 4 orang, kalau kita ambil form 4 ni 8 orang, dan kita ambil form 5 ni kosong, tak boleh sebab form 4 ni cuma ada 7 orang. Okay? Kalau kita ambil form 4 4, form 5 4 sama. Cikgu nampak Nurin. Okay. Boleh ke kalau soalan permutation, A permutation dan B adalah combination? Boleh. Memang boleh. Ada. Pernah keluar dalam SPM macam tu. Okay, memang pernah keluar. Jadi kita memang kena identify macam mana kita nak. Dia tinggal kat mana? Ni. Nurul Najwa. Ini anak Ustaz Khalid. JB. Okay. So, jadi tak boleh ambil equal. Sebab syarat dia must be more than. Jadi kalau form 4 kita ambil 5, form 5 kita ambil 3 sebab kita nak total dia 8. Jadi ni kan dah lebih memenuhi syarat, lebih daripada form 5. Jadi kalau kita ambil form 4 tu 6, form 5 kita ambil 2 sebab kita nak total dia mesti 8. 5 tambah 3 8, 6 tambah 2 8, 7 tambah 1 8. Okay. Jadi kalau kita ambil form 4 tu 7, form 5 tu kita ambil 1. Lepas tu kita buat setiap satu ni, setiap satu pattern tu, okay, setiap satu ni kita buat satu cerita. 7 ni adalah bilangan pelajar form 4. Kita nak pilih 5. 6 ni bilangan pelajar perempuan. Kita nak pilih 3. Ni untuk yang pertama. Yeah. Okay, yang penting Hafiz kata yang penting form 4 kena lebih tapi jangan terlebih jumlah diorang. Betul lah. Kalau terlebih macam mana nak cari? Form 4 cuma ada 7 orang, awak nak editkan 8 orang, awak nak ambil daripada mana? Tak ada kan? Yang ni kiraan untuk ni. Yang ini kiraan untuk yang ini. Yang akhir sekali kiraan untuk yang bawah. Okay, clear. Masih ada, sorry.
Masih ada ikon nangis tak? Ke semua dah okey? Yang nangis tadi dah boleh senyum? Okey. Cikgu tak nampak lagi ikon nangis kan? Okey. Alright. Semua boleh faham. Okey. So, kita boleh beralih pada question 5. Okey. Semua tak ada masalah. Question 4, pergi question 5. Okey, question 5. Okey, ini question 5. Volleyball team. Tadi tennis team. Sekarang kita pergi pada volleyball pula. Okey. Pada volleyball. Volleyball team consists of 8 students. Sama macam tadi, kebetulan tersama pula. Consists of 8 students. Nak pilih daripada 9 senior dan 5 junior. Okey. Dia lebih kurang sama macam tadi lah sebenarnya. Jadi kita nak cari bilangan team yang kita boleh bentuk yang mengandungi consists of syarat yang pertama, 5 senior. Dia dah tetapkan mesti 5 senior. Okey. Jadi untuk A, kita nak 5 senior. Jadi senior ada 9. 9 C nak pilih 5. Tapi 5 ni belum cukup 8. Kita kena darabkan ambil juga junior sikit. Okey, dah ambil senior 5 orang. So kita kena ambil daripada junior, nak cukupkan 8. Ambil lagi 3. Darabkan dapat 1, 2, 6, 0. Okey. Untuk B pula. Kali ni not more than 2 juniors. Tak lebih daripada 2. Maksudnya junior kita kena pilih sama ada 2 orang atau seorang. Atau kita tak nak pilih junior langsung. Itu. Okey. Jadi kita mulakan dengan junior tu. Kita ambil 2 orang. Kita buat list kat tepi lah. Biar lebih clear. Ini senior. Ini junior. Jadi kalau junior cikgu nak ambil 2 orang, senior kena ambil 6. Junior nak ambil seorang. Tempat dia tak boleh lebih daripada 2 kan. Ambil seorang, senior kena ada 7. Okay. Senior ada 9. Jadi kalau dia nak 8, boleh je kita ambil senior tu 8, junior tak ambil langsung. Kosong ni pun tak lebih daripada 2. Boleh diterima. Okey? Selalu pelajar soalan ni dia buat kesilapan, dia ingat kosong tak boleh ambil. Maksudnya mesti ada senior, mesti ada junior dalam team kita. Dia tak sebut dekat sini, soalan tak cakap apa-apa kan? Tak ada kata mesti ada dua-dua kan? So, boleh kita tak ambil langsung junior. Kita ambil senior saja. Okey. Dah dapat 3 kumpulan ni, kita buatlah dia punya formula dia. Senior tadi kita ada 9 orang, junior ada 5 orang kan? Jadi 9C6 times 5C2. Okey, ni set yang pertama plus set yang kedua 9C7 times 5C1. Ambil set yang ketiga plus set yang ketiga 9C8 times 5C0. Okey. Tekan kalkulator. Tekan kalkulator. Cikgu dah sediakan jawapan. Kita akan dapat 1029. Okey. Iris sempat beli burger dengan fries. Sambil-sambil tengok belajar ni eh. Okay. Okay, untuk soalan yang kelima. Macam mana? Soalan kelima, respon? Okay. Ada yang nangis soalan kelima? So far tak ada. Banyak yang terlalu faham. Terlalu faham. Faham sangat. Okay. Simple kan? Alright.
Tak ada yang keluar ikon nangis kan? Okay. So, means semua clear. Okay. Alright. So, kita dah boleh pergi pada question 6. Okay. Tak ada communicate means malam ni mungkin kita end up awal lah kot. Okay. Question 6. Okay. Tertekan. Ada tertekan ya ke? Saja tu. Okey. Balkis kata dah clear. Okey, Muhammad Nalzami. Nalzami. Okey, kata okey. Itu mungkin nama ayah awak kot. Tak apalah cikgu nak baca nama yang keluar je. Okay, soalan 6. A committee. Kali ni 7 members. Okay, 7 members. Ini yang kita nak membentuk 7 ahli. Okay. Is to be formed from 7 married couples. Okay. Ada 7 orang yang dah berkahwin. Intan, okay, teacher, kenapa combination lagi senang faham dari permutation? Memang pun combination memang senang. Dia macam cerita dia agak simple sikit kan. Tapi bila soalan exam, dia dah campur semua soalan. Time tu lah baru awak garuk kepala nak pilih ni, nak guna permutation ke combination ke. Okay, so tak tahu yang mana satu nak guna kan? Okay, tak apa. Kita belajar dulu. Fahamkan combination, fahamkan permutation. Then, cikgu akan bagilahkan tepilah kemudian nanti. Kita akan gabungkan semua soalan dan awak identify sendiri. Dia adalah permutation ataupun combination. Okay. Okay, sekarang ni kita ada 7 married couples. Okay. Nak cari number of committee. Kalau yang syarat pertama ni, a particular couple is in the committee. Okay, ada 7. Nak cari dalam keseluruhan 7 orang. Okay, dan kita ada 7 married couples. Couples tau. Couples lah. Couples tu masuk berdua kan. Kalau 7 pasangan, means kita ada berapa orang? Kita ada 14 orang. Tu kena faham tu. Okay, 7 couple, maksudnya kita ada 14 orang. Okay, syarat yang pertama, dia kata a particular couple is in the committee. Particular couple, okay, couple means 2 orang memang dah confirm kita nak pilih. Okay, 2 orang confirm nak pilih. Jadi, kalau 2 orang confirm kita nak pilih, maksudnya daripada 2 orang tu kita nak pilih 2-2 tu, okay, yang couple tu, so kita boleh kata sebagai satu lah. Right, 2C2 ialah satu kan. Okay, ini couple yang kita nak ambil, confirm nak ambil dia. Darab dengan dia nak 7 kan. Kalau couple ni kan baru 2 orang, nak 7 means kita ada lagi 5 orang yang kita nak pilih. Okay. Orang yang ada 7 married couples means 14 orang. 2 orang dah ambil dekat sini. So ada balance lagi 12 orang. Jadi daripada 12 orang kita nak pick lagi 5. Okay. Dan kita akan dapat jawapan 7, 9, 2. Ataupun dekat sini, kalau rasa confused, boleh je kita kata kat sini, daripada 2, kita nak ambil 2-2 tu, darab dengan 12, ni 5. So, 5 tambah 2 dapat 7. Okay. 7, 9, 2. Okay, yang A ni. Boleh? Boleh faham? Kita pergi pada A dulu. Maksudnya dah mula macam berat sikit kan. Okay. Okay. Ramai yang kata boleh faham. Ada yang
antara faham dengan tidak ya. Okey. Mungkin okay, cikgu agak lah eh, yang buatkan awak tak faham tu bila dia sebut particular couple ni kan. Okay, particular couple maksudnya couple tu ada dua orang. Ada couple, dua orang. Dua orang ni yang couple, yang itu mesti ada dalam grup kita ni, dua orang tu. So, dua orang tu daripada couple ni, kita ambil dia lah. Okay? Kita ambil dia. Jadi, 2C2, dia adalah satu. Ha, ni satu ni memang dah khusus. Memang pasti akan ambil dua orang ni. Pasti. Jadi, ni balance-nya. Sebab, bila 7 couple, ada 14 orang. So, dah ambil dua orang, tinggal lagi 12 orang. So, 12 orang ni perlu ambil lagi 5. Sebab kita nak total dia jadi 7. Okay. Alright. So, kita pergi pada B. Boleh faham eh? Okay. Kita pergi pada B. B, there are more men than women. Kenapa 14 tu tolak dengan 2, cikgu? Muhammad Nazmi tanya. Okay, Muhammad Nazmi tanya. Kenapa 14 tolak 2? Oh, 14 orang. 7 pasangan berkahwin tu. 7 pasangan berkahwin. 2 orang dah ambil kat sini ni. Yang particular couple ni kan 2 orang lah. Couple kan berdua. Jadi 2 orang dah ambil. Jadi kita tolak lah. Daripada 14 orang, tolak 2 orang ni. Tinggallah 12 orang. Balance 12 orang tu pula, kita nak pick lagi 5. Okay. Nurul Najwa tanya, combination memang darab. Memang. Combination memang darab. Kecuali kalau kes yang tadi, dia ada banyak pattern. Kan? Pilih 6 senior, 2 junior, 7 senior, 1 junior. Setiap pattern tu kita kena tambah. Okay? Yang ini bermaksud macam ini dan inilah. Eh? Okay? Dia ni yang cerita ni darab. Tapi kalau dia ada banyak pattern, tambah. Okey, itu saja yang komen cikgu boleh baca. Yang lain-lain komen tak naik pun. Tak ada komen lain. Okey. So yang B. There are more men than women. Ni sama macam soalan yang tadi. Lelaki mesti lebih daripada perempuan. Yang ini dah tak ada cerita couple tau. Ini cerita overall yang 14 orang tu. Okey, ni dari 14 orang. From 40 peoples. Daripada semua, okey. Dia tak ada asingkan. Jadi dia nak lebih lelaki daripada perempuan. Jadi dekat sini kalau kita confuse, kita buatlah senarai dia. Lelaki dan perempuan. Okey. Dia nak more men than women. Macam tadilah eh, kalau 7 maksudnya kita ambil tengah-tengah dulu. Tengah-tengah 3.5 kan. So 3.5 mana ada 3.5. So kita ambil lah men tu 4 dan women tu 3. Okay. Kita mulakan dengan 4-3. Okay, men keseluruhan tu ada 7 kan. Woman pun ada 7 sebab dia couple, dia berkahwin kan. Couple. Jadi 4. Jadi kita nak men lebih kan. So kita ambil men 5. Kalau men ni 5, ni jadi 2. Kalau kita ambil men ni 6, yang ini akan jadi 1. Kalau kita ambil men tu 7, woman tak ada. Sampai situ je boleh sebab men tu 7. Stop. Jadi kita ada banyak pasangan ni, nanti darab, tambah, darab, tambah, darab. Okay. Setiap kali pasangan ni kita darab dan setiap satu dengan yang bawah nak connectkan dengan pasangan-pasangan yang lain ni, kita tambah. Okey, tengok cikgu tulis jawapannya. Panjang sikit jawapan ni. Ini daripada 7, 7C4 untuk men darab dengan 7C3 untuk women. Itu set yang pertama. Plus 7C5 untuk men darab dengan 7C2 untuk women. Plus pergi pada yang ketiga pula.
7C6 untuk man darab dengan 7C1 untuk woman. Okay, yang ketiga plus ada lagi satu. 7C7 untuk man darab dengan 7C0 untuk woman. Darabkanlah. Dan jawapan akhir dia awak akan dapat 1716. Okey, untuk yang ini macam mana? Boleh? Respon please. Okey, alright. Tak ada ikon nangis kat sini. Okey, ada so far okey, cantik. Oh, ada yang bertanya. Alifah Iliana. Yang teacher ajar awal-awal tadi tu untuk soalan solve di equation je ke teacher? Betul. Yang mula-mula tu untuk solve. Yang equation tak ada soalan panjang. Okey. Yang itu tak ada soalan panjang. Alifah. Yang itu soalan dia macam tu je. Simple aja gitu. Yang ini soalan dia ada soalan bermasalah. Soalan real life lah eh. Dia kaitkan dengan real life. Okay. So, okay eh. Dah jawab soalan dia, lupa nak tengok responnya. So far okay lah kan? Alright. Okay, so cikgu nak beralih pada question 7. Okay. Okay, Balkis kata okay je teacher. Alright. Okay saja. Okay, question 7. Okay, question 7. Ini ada 3 pula, A, B, C. Okay. Ini pattern yang biasa keluar lah eh. Biasa sangat keluar. A parent teacher committee, PIBG lah ni. Okay, PIBG. Biasanya disebut PTA lah, Parent Teacher Association. Okay, jadi ni PIBG. Ada 10 ahli. Okay, PIBG ada 10 ahli. Kita nak membentuk dia daripada 9 ibu bapa, 5 guru dan seorang pengetua. Okey. Jadi total ada berapa orang ni? 9 5 1 15. Okey, kita ada 15 orang kat sini. Okey. Tapi kita nak pilih 10 orang je. Jadi macam mana cara kita nak membentuk komiti tu? Yang syarat pertama, there are no restriction. Tak ada syarat apa-apa. Macam tadilah ya, soalan yang keberapa tadi. Cikgu kata, kalau tak ada syarat, ambil sahaja jumlah keseluruhan yang ada. Okey, dan kita pilih 10 orang komiti yang kita nak. Tekan calculator, dapat jawapan. Baik, cikgu dah standby jawapan ya. Tak payah kira-kira lagi. So, 3003. Okey. Okay, untuk yang A simple je kan. Okay, kita pergi pada B. Okay, B syarat dia, principal is included. Mesti masukkan pengetua ni. Pengetua ni mesti ada. Hanya macam cerita couple tadilah. Okay, pengetua tu kan seorang aja. Pengetua ni kan seorang. Jadi yang pengetua yang seorang ni, kita tetap kena pilih dia. Pengetua yang seorang ni, kita tetap kena pilih dia. Tapi belum cukup. Kita nak 10 orang. Dah ambil satu pengetua. So balance, dia tak cakap berapa orang parent, berapa orang teacher kan. So kita gabungkan aja parent dengan teacher ni. Kita gabungkan saja. Dia ada 14 orang. Dan kita pilih berapa orang yang tak cukup. Lagi 9 kan. Macam tu. So ni pengetua. Ini sama ada parent atau teachers, pilih saja 9 siapa-siapa. Tak kisah. 2002. Okay, simple juga kan. Okay, kita pergi pada yang C.
Okay, the committee has at least 3 teachers. Ini syarat. Sekurang-kurangnya 3 teacher. Tapi dia tak ada sebut parent berapa, principal kena ambil ke tidak, dia tak sebut. Jadi, table kita tu, kita buat table. Kita ambil teachers kat sini dan dekat sini kita boleh gabungkan principal and parent. Gabung. Okay, bila gabung dua-dua ni, principal dengan parent, so dia ada 10 orang lah kat sini. Teacher ni dia ada 5 orang je. Okay. Jadi sekarang dia kata, komiti tu mesti ada sekurang-kurangnya 3 teachers. So kalau kita ambil 3 teachers, balance ni kita kena ambil lagi 7. Nak cukupkan 10 orang kan? Okay. So at least 3, maksudnya sekurang-kurangnya 3. Jadi kita boleh juga ambil 4. Okay, 4. Kalau kita ambil teacher ni 4, so sini kena ambil 6 lah. Kita ambil 5. Masih boleh kan sebab teacher ada 5 orang kan? Kalau kita ambil 5, principal dengan parents tu gabungkan, kita pick sahaja 5 orang kat situ. Okay, so dekat sini kita ada 3 set. Jadi, daripada teacher, 5 teachers, kita ambil cuma 3 sahaja. Times dengan 10 principal plus parent, kita pick only 7. Ni set yang pertama. Plus set yang kedua, 5C4 times 10C6. Plus set yang ketiga, 5C5 times 10C5. Okay, solve that. Jadi kita akan dapat 2502. Okay, settle soalan 7. Okay, settle soalan 7. Soalan 7, respond please. Ada masalah dengan soalan 7? Okay, good. So far, respond agak baik. Okay, tak ada yang tak faham eh. Alright, semua muka happy. Okay, kalau semua dah bergembira, kita pergi pada question 8. So, sebab tak boleh communicate, kita mungkin end up awal lah eh. Okay, question 8. Cikgu ada sampai question 11. Okay, hampir habis lah ni. So, question 8. Question 8. Okay. 6 letters from permuting. Okay. P-E-R-M-U-T-I-N-G. Kazin Akmal. Okay. Maksudnya kalau tak masukkan principal pun tak apa kan teacher? Tak apa. Sebab syarat tak ada cakap principal. Dia cuma cakap teacher saja. So principal nak terpilih pun boleh, tak terpilih pun tak apa. Principal dia tak kisah. Macam itulah maksudnya. Okay. Alright, kita tengok pada soalan 8. Jadi kita ada 6 letters. Ini dia punya yang kehendak je lah. 6 letters. Ada soalan lagi. Muhammad Nalzami. Kalau dalam exam, guna kalkulator terus, ada mark tak teacher? Ada mark. Ada. Memang kalau dalam exam, okay, contoh yang tadi lah. Dalam exam, dia akan tengok ni. Pasangan yang awak darabkan ni. Yang ini atau yang ini atau yang ini. Dia akan bagi satu markah mana-mana pasangan yang betul. Either one. Okay. Once awak dapat buat satu set betul pun awak dapat satu markah. Then markah yang kedua dia akan terus pergi pada jawapan. So jalan kerja yang lain tak diambil kira. Okay. Boleh? Okay, balik semula pada soalan 8.
Jadi kita ada P E R M U T I N G. So kita ada 3 6 9. Ni ada 9 ni. Ada 9 letters. Okey. Dia nak select at random. Okey, randomly ambil. Find the number of different combinations if the letter G must be selected. Okey, sebelum ni soalan permutation pun ada keluar yang lebih kurang macam ni. Tapi mungkin dia tak sebut combination lah. Sebenarnya soalan ni kadang-kadang dia tak sebut pun combination. Dia just sebut find the number of different, mungkin different code. Can be formed. If, macam tu lah, dia tak sebut combination. So soalan ni dia sebut combination, dan awak tahulah dia combination. Then kalau dia tak sebut, dia tak mention langsung combination, the letter G must be selected. Okay, kalau soalan permutation, dia akan kata G tu must be in the middle. G must be at the first place. G must be at the last place. Okay? Jadi nampak tak beza permutation dan combination? Dan combination dia cakap mesti pilih letter G. Tapi dia tak kata pun letter G tu nak diletak dekat mana pada 6 letters yang kita nak pilih ni. Tak kata apa-apa. So means order is not important. When order is not important means dia adalah combination. Okay. So sekarang nak pilih letter G. Letter G tu ada satu sahaja. Jadi untuk A, daripada satu nak pilih yang satu tu, so kita boleh je letak satu saja. Tak payah buat 1C1 pun tak apa. Letak satu saja. Okay. Satu. Lepas tu kita times dengan, kita dah ambil letter G. Tadi ada 9 kan? So now ada 8. Daripada 8, kita perlu pilih lagi 5. Sebab ni 6. Dah ambil 1. Lagi 5 nak cari. Alright. So kira saja dapatlah jawapan. Okay. Alright. So kita pergi pada B. At least 4 consonants are selected. Okay. Sekarang antara 9 number ni. Antara 9 number ni. Kita ada vowel dan consonant kan. So vowel kita ada 1, 2, 3. 3 vowel. Dan consonant yang selebihnya lah 6. Okay. Soalan ni kata sekurang-kurangnya consonant dia nak 4. Jadi consonant, kalau consonant ambil 4, jadi yang balance-nya kita vowel kita kena ambil lagi 2. Okay, kalau consonant dia at least 4 means 5 boleh. Kalau sini 5, sini 1. Kalau kita ambil consonant 6, then vowel tak payah ambil langsung. Okay. Jadi dah dapat yang ni. Transfer lah pada yang tadi kita buat bracket tu kan. So consonant ada 6, 6C4 times vowel ada 3, 3C2 satu set plus 6C5 times 3C1 plus yang last kali 6C6 times 3C0. Okay. Dan bila awak kira, awak akan dapat 64. Okay. Settle question 8. Macam mana? Alright. Alright. Okay, respon agak bagus. Okay, good. Okay, tak ada yang bersedih eh. Okay, means semua faham. Okay, best. Alright, kita pergi pada question 9. Okay. Pasal menang hadiah pula.
Okay, pasal menang hadiah. 9 prizes for a quiz are to be selected from 5 pens, 3 calculators and 8 pencil boxes. Okay, ni yang cerita utama dia. 9 hadiah. Dia pilih daripada 5 pen, 3 calculator dan juga 8 pencil box. Okay, find the number of ways of selecting the prizes if the prizes selected must consist of. Okay, syarat dia mesti consist of 2 pen. Okay. Jadi, pen kan ada 5. Jadi, daripada 5 ni, kita nak ambil 2 sahaja. Balance-nya, ambil daripada calculator dan pencil box. Okay. Campur. Campur sahaja. Jadi, bila kita campur dapat 11. Nak pilih lagi, ni dah ada 2. Kita nak 9. Kita kena cari lagi 7. Okay. So, settle. 3-3-0-0. Alright. Okay. Simple kan? Okay, B. B dia bagi syarat 3 pen dan 2 kalkulator. Jadi pen ada 5. Daripada 5 kita nak ambil 3 pen. Kalkulator ada 3. Daripada 3 kita nak pilih cuma 2 je kalkulator. Dah cukup 9? Belum. Okey, ni baru 5. Baru 5 kita perlukan lagi 4. So lagi dah pilih pen dah ada, kalkulator dah ada. So kita kena masukkan pencil box pula lah. Pencil box ada 8. So kita perlu pilih lagi 4. So dah harapkan dapat 2100. Settle soalan 9. Okay. Okay, soalan 9. Boleh faham? Okay. Good response. Okay, boleh. Semua boleh. Alright. Okay. So, kalau semua dapat faham, so kita beralih pada question 10. Cikgu standby sampai question 11 ni. Maksudnya dah nak habis lah ni. Okay, question 10. Mak Anik kata faham. Hafiz Hamka faham. Okay. Okay, question 10. Ini dua soalan terakhir ni, kita pergi pada kebat sikit lah. Okay. Soalan ni kalau tak jumpa kebat tak seronok kan? Soalan ni boleh jadi kebat yang berbagai-bagai kebat . Okay, yang penting konsep asalnya dah boleh faham. Jadi kita dah boleh selesaikan lah. Okay. Ni pasal Lin dengan adik-adik dia lah . Lin ada N sweets. Kali ni soalan ni dia tak bagi tahu dah berapa banyak nak kena cari ni. Kat sini tak bagi tahu ada berapa banyak gula-gula ni, tak tahu. Jadi kita nak cari bilangan gula-gula ni. Okay. With different flavors, she divides all the sweets to her two brothers. Dia ada dua adik, ada Man, ada Yus. Okay. Kalau dia kata Man dapat 2 gula-gula. Man dapat 2 je. Okay. Jadi kita kena and the number. Okay, dia bagi lagi satu information kat sini. And the number of ways. The number of ways. Lalu yang tadi, yang lain-lain, soalan sehingga nombor 9 tadi. Daripada nombor 2 sampai nombor 9. Kita cari number of ways. Tapi soalan yang ini, dia dah bagi number of ways. Dia dah bagi number of ways yang digunakan oleh Lin ni untuk bahagi gula-gula pada adik-adik dia. Dia 28. Jawapan dah bagi. Jadi kita sekarang nak cari berapa bilangan gula-gula tu pada asalnya. Yang kita tahu dia bagi Man 2. Balance dapat pada Yus. Tapi berapa keseluruhan gula-gula yang dia ada. Okay. Ini memang kebat lah.
So kena fikirlah macam mana. Cikgu bagi masa awak berfikir sekejap. Bagi masa. Okey, cikgu tak dapat tengok lagi respon baru. Okay, fikirkan sebentar. Jelaskan kalau soalan pakai type macam ni kan. Nampak jelas terang. Kalau soalan panjang bolehlah kita type macam tu ya. Tapi kalau soalan yang ada banyak equation-equation tu kena tulis tangan lebih senang. Okey, tak ada komen lain yang naik ni. Jadi cikgu terangkan sajalah ya. Okay, so untuk soalan 10 ni, kita balik pada basic tau. Kita ingat balik pada basic. Tadi, so ni kan macam kita reverse balik lah jalan kerja kita. Jadi sekarang untuk man, dia dapat 2 kan, gula-gula. Jadi, bilangan dia tak tahu. C, 2. Okay. 2 ni daripada man. Darab dengan bilangan gula-gula, bila dah bagi pada man, so dia dah berkurang 2 kan. Untuk use, bilangan gula-gula tu dah berkurang 2. Okay, bilangan gula-gula untuk use dah berkurang 2 sebab 2 dah bagi pada man. Okay, jadi yang bilangan gula-gula yang lebih ni, semua tu hak man, hak untuk use. Okay. Jadi ini adalah cerita untuk man. Ini adalah cerita untuk use. Kalau man dapat 2 gula-gula, man dapat 2, maksudnya bilangan gula-gula keseluruhan tolak dengan 2 yang man dah dapat, itu adalah untuk use. Jadi N tolak 2, NCR, dua-dua samalah. Dua-dua sama. Sebab dia, apa yang tinggal itulah dia punya. Dan bilangan cara pembahagian ni adalah 28. Macam tu. Okay. Nak dapatkan yang inilah yang nak kena fikir kan. Dah dapat yang ni, dah boleh selesaikan. Okay. NC2, kita boleh masukkan formula lah. N factorial bahagi dengan 2 factorial. Darab dengan N tolak 2 factorial. Darab dengan, okay, bila N dengan R sama, nilai dia 1 kan? Okay. 5C5, 1. 2C2, 1. Jadi kita tahulah ni, walaupun tak kira lah apa benda nampak pelik-pelik ni, tapi tetap nilai dia 1. Equal to 28. Okay. Jadi yang ini, kita expand macam yang mula soalan pertama kita buat tu. So, N minus 1, N minus 2, factorial. Sebab bawah ni ada N minus 2 kan? Okay, divide by 2 factorial ialah 2 darab 1. Okay. N minus 2 factorial. So, ni dah boleh buang. Okay, sebelah kanan dia adalah 28. Okay. So, kita expand sajalah. Nanti yang ini 2 darab 1 ni kita bawa ni. Naik. Okay. Dah boleh selesailah kan? So, N squared minus N equal to 28 times 2. So, N squared minus N minus 56 equal to 0. Okay, kita simplifikan lagi. Factorize, tengah kalkulator, N plus 7, N minus 8 equal to 0. So, N equal to negative 7 or N equal to 8. N tak boleh negatif sebab dia bilangan. Therefore, N ialah 8. Okay. Boleh faham?
Boleh. Okey. Sebab jangan nanti bila jumpa sendiri nak fikir sendiri tak keluar pula yang ni sebab cikgu ada kan. Tapi yang penting awak faham. Faham cerita dia macam mana nak kaitkan soalan dengan first step. Okey, first step ni penting. Lepas tu baru awak boleh cuba. Okey, good. Nampaknya respon agak baik. Okey, Dalilah kata faham. Okey, Alifah. Alifah kata darab satu tu tak jadi apa-apa ke teacher? Darab dengan satu. Darab dengan satu, apa-apa darab satu kan dapat diri dia. So, tak ada apa-apa efek lah. Ni darab satu, dapat ni balik semula kan? So, hilanglah satu tu. Okey. Hafiz kata yang awal tu susah sikit nak brain, yang bawah dah okey. Yang awal tu lah yang selalu keluar paper one ni. Kalau soalan-soalan kebat, sebab sekarang soalan dah tak banyak guna kalkulator kan, so soalan yang pertama tu berkemungkinan boleh keluar. Tak apa, nanti awak ulang balik tengok video, fahamkan balik semula. Okey. Okey, kita pergi pada last question. Ini 11:30 juga walaupun tak ada communicate. Okey, last question. Masih soalan kebat. Okey. Kita ada identify dulu cerita pasal apa. Kita ada 4 lelaki dan 4 perempuan. Okey. Yang kita nak adalah 4 lelaki dan 4 perempuan. Yang kita pilih daripada 7 lelaki dan 5 perempuan untuk ambil gambar. Okey, for the photography session. It is given that 3 persons sit on the chairs. Okay, kita ada kerusi. Ini macam cerita permutation kan? Macam permutation pula. Ada 3 kerusi. Okay, ada 3 orang akan duduk kat kerusi ni. Dan yang lain-lain berdiri around a long bench. Okay, belakang tu ada satu bench. Dan yang lain-lain tu berdiri di keliling bench tu lah. Okay. Find the number of arrangements that can be formed if all the chairs are seated by females. Okay, ayah ni dia dah bagi syarat ni. Yang duduk dekat kursi ni hanya female sahaja. Okay. Jadi macam mana nak buat ni? Sebabkan kita masih awal lagi, cuba fikir kejap macam mana nak buat ni. Nampak macam progression kan? Sebab dia dah bagi kata dah disusun ni, female kat depan. Kalau cikgu kata, kalau order is important, means dia adalah permutation. Tapi hari ni kita belajar pasal combination. Soalan yang atas ni macam bentuk soalan-soalan yang sebelum ni cikgu bagi combination. Tapi yang ini ada order yang tertentu pula. So macam mana ni? Ni kalau boleh communicate ni best ni kan, dapat respon daripada korang macam mana? Okay, cikgu cuba refresh pun tak nampak ada komen apa-apa. Okay, cuba respon dengan kita punya emoji. Kalau awak rasa soalan ni awak boleh fikirkan jalan kerjanya, then bagi emoji yang bagus-bagus. Kalau rasa-rasa macam kurang faham ni, bagilah emoji yang bertentangan. Oh, semua nangis Semua tak faham. Alia kata 7C4 times 5C4. 7C4 times 5C4. Okey, Alia Patricia. Okey, sebab tengokkan pada yang atas ni kan? Tengok pada yang atas ni, maksudnya kita pilih dulu.
yang nak disusun ni kan, yang nak disusun ni kan yang 4 males and 4 females. Okay, jadi kita kena sort dulu. Kita sort dulu, dapatkan 4 male and 4 female sebelum kita susun ambil gambar. Jadi betul yang Alia bagi jawapan tu. Maksudnya kita pilih dulu. Daripada 7 lelaki, kita pilih dulu 4 orang. Siapa yang perlu susun untuk ambil gambar? Siapa yang kita nak pilih untuk ambil gambar? Darab dengan yang perempuannya. Perempuannya ada 5 dan kita nak pilih 4. Okay. Muhammad Nalzami kata 5C3 darab 6C5. Oh, salah lah kan sebab cikgu dah bagi jawapan. Okay. Bukan jawapannya tu. Okay, tak apa, tak apa. Janji mencuba kan. Okay. So, sekarang yang ini, yang ini ni, maksudnya kita dah dapat lah 8 orang yang nak bergambar ni. Lepas tu sekarang 8 orang ni barulah kita susun untuk jadikan female kat depan. Kita susun jadikan female kat depan. Jadi kat sini daripada female yang kita dah pilih ni ada 4 orang kan, yang boleh duduk 3 orang. Jadi dekat sini ni cerita tak habis ni. Bila cerita tak habis kita masih darab. Cerita tak habis kita masih darab. Sekarang ni daripada 4 female, kita nak susun 3 sahaja pada kursi. Okay. Daripada 4 female, kita susun 3 sahaja pada kerusi. So yang balance-nya, bila kita dah ambil 3 female susun kat kerusi, so dekat sini, dekat sini kita ada seorang lagi female dan kita ada lagi 4 male. So kita ada 5 orang kan. Jadi yang 5 orang ni kita pilih semua sekali untuk kita susun kat belakang. Jadi sekarang ni lah bentuk soalan kebat yang menggabungkan combination dan permutation dalam satu soalan. Macam tadi yang Nurun tanya, Alifah kata 4C3. Oh, bukan. Bukan 4C3. Kita kena guna P. Sebab sekarang ni susunan dia diambil kira. Female duduk kat kursi. Yang balance berdiri di belakang. Okay. Jadi, daripada satu female yang balance, yang tak duduk, dan 4 male yang belum disusun ni, jadi 5-5 ni, kita pilih 5-5 susun dekat belakang. So, bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat jawapan 504-000. Okay, habis tajuk combination. Dia gabung, Ain. Betul, dia gabung. 4 ke jawapan dia. Anissa buka jawapan dia. Ada 4, tak salah Anissa. Ada 4. Tapi 504-000. Soalan ni dia gabung. Jadi kita kena, memang kena fikir dulu. Tengok apa yang dia nak. Macam mana kita nak susun. Dan soalan permutation dan combination ni memang kadang-kadang dia suka jadikan soalan kebat. Okay. So, nampaknya ada apa-apa. Putra. Putra Syah dapat 504-000. Betul-betul. Okay. So, jadi habis 11 soalan means tamatlah kita punya kelas pada malam ni. Online kelas kita pada malam ini. Okay.